Okay, Assalamualaikum. Good morning everyone. Alright. So for today kita nak continue last part of chapter 4, last subtopic, system of linear equation with three variables. So basically for this subtopic, kita nak belajar how to apply those inverse matrix in order to solve simultaneous equation. And our simultaneous equation for sure must have three variable lah, itu yang selalunya. Okay, selalunya persamaan serentak awak solve dua variable. Sekarang dia masuk 3 variable. But then dia akan make sure awak akan kena solve that equation using matrix concept lah. Tak nak pakai persamaan serentak biasa. Itu beza dia. Okay, so first part we will learn on how to convert those equation into matrix form. Daripada persamaan serentak ada 3 tu, kita kena tukar dalam bentuk matrix. And then we have to solve it. We have 3 methods altogether. First part using inverse. For inverse matrix, we have 2 options. Depends on the situation of the question itself. It's either you have to use adjoint method or you have to use property method. Kita kena tengok kesesuaian soalan lah. Soalan tu biasanya dia guided. Then awak akan tahu nak kena guna method yang mana satu. And then for last one, we have to solve it using Gauss Jordan elimination method. This one for sure dalam soalan akan bagi tahu Gauss Jordan elimination method. So for Gauss Jordan method, kita kena gunakan ERO punya operation. Okay. So first part, how to convert from linear equation into matrix equation. Ini contohnya lah. Dalam bentuk equation, kita nak terus convert masuk matrix system. Okay, saya terus buat contoh We proceed with example 29. Write each of the following system linear equation in matrix form. Okay, so first kita mesti akan ada 3 matrix. So start dengan first matrix, open up. Your first column must consist of first variable. Kita copy back je. So first variable in our equation is x. So our first column kita ambil dia punya constant. So we will have 3, 1 and 5. And then second column, copied all the constant on the second variable. So we will have 2, 4 and negative 1. Careful lah yang kat sini because it's negative y. So kita convert dia akan jadi negative 1. And then for last one, third column consists of your last variable lah x kat situ. So we take all the constant, negative 1, 3, 1. Tutup. That is for the first matrix. And then open up second matrix, copy back all the variable in our equation. Kita ada 3 variable tadi, so we have x, y and z. Okay, equal to, and then for last matrix, we take every constant on our right side punya equation tu. So we have 6, 5 and 4. Siaplah how to convert from linear equation into matrix form. Yang atas ni tadi dia bagi simultaneous tu linear equation, bawah ni bentuk matrix. Okay, nak make sure awak dah convert everything correct, awak boleh darab semula akan dapat original equation lah. Itu kalau kita nak pastikan je lah. Contohnya kita row times column kan. Row ko. So ini first row timeskan dengan first column. So kita akan dapat 3x plus 2y minus z equal to 6. And that is basically first equation yang dia dah bagi tadi. Sama juga kalau second column awak darab kan dengan x, y, z dapat second equation. Second row darab x, y, z akan dapat second equation. And then last row, darab x, y, z akan dapat the third equation. That's how you check back lah awak dah buat dengan betul ke tak sebenarnya. Okay. Kita proceed lagi sekali. Another example. So we have equation ni. Okay. To avoid careless mistake, awak boleh susun cantik-cantik dulu sebelum convert. Kalau awak rasa awak dah boleh convert terus, tak ada masalah. Tapi kalau rasa tak nak buat careless mistake, susun cantik-cantik dulu. So first, ni dah memang everything x, itu tak ada masalah. Saya salin semula je. First equation dia dah cantik, susunan tu. X, Y, Z equal to constant. Okay. For second equation, we have constant on our left side. So, kita pindahkan dulu siap-siap sebelum convert. Now, for second equation, this will be 7x
plus 3y plus 4z equal to 67. Saya pindahkan terus constant tu. Because constant fix on our right side. And then for last one, kita ada kat sini negative 3z. That one supposed to be on our left side. So we transfer this one. X plus 2y plus 3z equal to 32. After that, kita dah boleh ikut konsep tadi, convert one by one into matrix form. So our first matrix, first column should be the first variable x. So we have 5, 7 and 1. Second column should be our second variable y. So 2, 3, 2. And then last column for variable z. So we have 3, 4 and 3. Ingat ambil constant sahaja. Tutup. And then for second matrix is basically all the variable just now. So x, y and z equal to every constant on our right side. So 48, 67 and 32. Okay. Nak convert ni yang paling penting lah. First step kena betul. Kalau kita salah convert dalam bentuk matrix, after that we have to solve this. Then kita akan solve matrix yang salah. Itu bahaya dia. So kena convert betul-betul. Kita proceed terus. How to solve using matrix. Okay. Yang ni cara property dia. Nanti kita buat bersama-sama dalam soalan. Saya terus pergi the first question. Okay, so example 30, we have matrix A and matrix B. Evaluate the product of A times B and then deduce A inverse. Ini kalau kita baca first part of the question, soalan dia sama dengan soalan inverse yang kita dah belajar minggu lepas. Dia tak ada masalah. And then dia sama lagi. Hence, solve the system of equation. Ini soalan biasalah. Lepas solve cari inverse, dia suruh sambung. Solvekan pula equation tu. Just because we have the word hence, means that we must use the previous part. Sebab tu kita tahu we have to solve this using matrix concept. Tak boleh lah awak masukkan tiga-tiga ni dalam calculator terus cari je X, Y, Z. Itu tak dapat markah langsung. Okay, kita start dengan first question. Dia suruh cari A times B. So, copy back. Ingat, saya salin dulu. Markah pertama saya dah pesan, kalau soalan dah bagi apa darab apa, convert everything into matrix form. That's your first bab. And then you don't have to show calculation kat sini. Awak boleh terus masukkan dalam calculator je. Okay, so from here A times B akan dapat 2, 2, 4, 4. 3 tolak 1, 2. Alright, so kita dapat 2, 0, 0, 0, 2, 0, 0, 0, 2. Dah nampak pattern lah. Kalau kita tahu macam ni, confirm nak guna property punya konsep. Macam saya dah pesan last week. Kalau soalan tu adjoint, dia akan ada satu matrix je. Kalau soalan property, dia akan melibatkan banyak matrix. Contohnya ni, A dah darab dengan B. Confirm lah itu property punya method lah. Dia bukan adjoint. Okay. And then for property, bila kita darab, confirm dia ada something. K times I. Sebab tu tadi saya dah tahu dah. Kalau first number 2, diagonal dia semua 2. Everything else would be 0. K. Itu cara kita nak check lah produk kita dah betul ke tak. Settle first part. Moving on. Second part of the question, we have to find A inverse. Ini soalan yang kedua. So, using property concept, we have to deduce the equation AB is basically equal to 2I. And then, deduce A inverse from this. Kita dah buat banyak kali minggu lepas. First step, munculkan A inverse. So, kena darab A inverse on both sides. Susunan tu penting. Kalau A inverse darab kat depan, so semua pun kena darab kat depan. Maksud saya, bahagian belakang ni pun mesti A inverse times I. Dia tak boleh terbalik. I yang darab A inverse. Tak tally lah sebab depan ni awak letak A. On our left side, awak letak A inverse kat depan sekali. So yang kat sini pun kena letak depan. Then we simplify. So, B will be equal to 2A inverse. So finally,
our deduce A inverse is half times B. Okay. Jangan tinggal macam tu. You have to convert this into matrix form. Jawapan kalau soalan matrik, jawapan kita pun dalam bentuk matrix lah. So, A inverse is basically half times with matrix B. Copy back matrix B, itu ada markah. Awak convert awak punya equation yang awak dah siap deduce tadi. And then don't forget final part, we cannot leave our final answer in this form. Make sure it's in single matrix. So, half, negative half for first column. After that, 3/2, 5/2, negative half. Nak buat decimal point pun boleh lah. Plus 1, negative half, half. Okay. Settle first part of the question. Kita dah settle cari AB, kita settle cari A inverse. Saya patah balik. Hence, solve this system equation. Okay. So, first daripada equation ni, kita kena convert dulu dalam bentuk matrix. Itu confirm ada markah. So, saya convert everything in the matrix form based on what we have learned just now. So, first column, first variable punya constant. So, 2, 1 and 3. Second column, second variable punya constant. So, we have negative 1. Careful here, for second equation, we don't have y variable, means it will be 0, negative 1. Negatif dengan 0 ni kena hati-hatilah selalu. And then for third column would be third variable, we have 1, 1 and 4. Tutup. And then second matrix would be X, Y and Z. Depends on your variable. Dia tak semestinya X, Y, Z kan. Kalau soalan kita ABC, awak ikutlah ABC. And then last one, third column would be your constant itself on on right side. So 3, 1 and 0. Okay. Dah siap macam ni, kita biasa kena namakan matrix ni setiap satu. Okay. Untuk the first matrix, because this question ada word hence, kita kena cari matrix yang kita dah convert ni ada tak kaitan dengan soalan asal. Most of the time memang dia ada kaitan lah sebab kita ada word hence kat situ. Okay. So the first matrix kalau kita compare, it's actually matrix A lah. Exactly the same kan dia punya entry semua tu. So saya namakan this as matrix A. Tunjuk kalau assignment macam ni awak kena tunjuk awak namakan matrix tu. The second matrix compare memang tak ada siapa-siapa. So boleh namakan apa-apa. Most of the time orang akan label as matrix DX lah. And then on our right side ini pun kalau compare tak ada connection. So awak boleh namakan apa-apa matrix. Saya namakan sebagai matrix D. Okay. Next, because we have to solve this, maksudnya on our left side kita kena tinggalkan single matrix X. Okay, so saya munculkan equation from this. We have a X equal to D. Now our target for left side kita nak tinggalkan single matrix X sahaja. Saya highlight. Kita nak tinggalkan dia seorang-seorang je. A tu kita kena pindah. Jangan lupa ini konsep matrix, so kena songsangkan dia lah, inversekan dia. Tak boleh tiba nak dapat X dibahagi A. Ingat matrix tak boleh bahagi. Kalau tiba awak buat A, X equal to D, X equal to D over A. Memang terjun lombong tu lah. Awak terjun laut terus, tak ada markah kat situ. Okay, so in order to eliminate A at the front, we have to multiply with A inverse. Sama konsep macam tadi. So A inverse times A is basically identity. Identity times X, you get X itself back. So X is basically A inverse D. So kita gantilah siap-siap. Ini dalam bentuk matrix. So yang mengarut ni saya padam. What is X? X is, ni tadi matrix yang kita dah convert tu. Saya salin semula. X equal to A inverse D. X is X, Y, Z. And then what is A inverse? A inverse apa yang kita dah cari tadi. Ke atas ni.
Sebelum hands part tadi, so I copy everything. So half, negative half, negative half, 3/2, 5/2, negative half, last one, negative half, half. And then D, apa yang kita namakan D tadilah. So we have 3, 1, 0. Okay. Next, kita kena darabkanlah right matrix ni. A inverse times D. Up to you lah. Awak nak masuk satu-satu dalam kalkulator boleh. Awak nak kira manually tak masuk matrix dalam kalkulator pun boleh. Kalau kita nak kira manually tak nak masuk dalam kalkulator, itu jalan kerja yang panjang saya tunjuk Row times column. So we have 3/2 plus 3/2 plus 0. And then second row dia akan jadi second row times column yang sama. So negative 3/2, 5/2, 0. And then last one, negative 3/2 minus half plus 0. Ini tak perlu tunjuk. Saya tunjuk sebab nak tahu awak nak tekan kalkulator je. So kalau awak nak tekan terus kalkulator and then terus dapat jawapan untuk X, Y, Z, boleh. Ataupun awak nak masukkan satu-satu matrix tu pun boleh. Up to you lah. Okay, so from first one tadi kita akan dapat 6/2 to 3. 1 and then last one negative 4/2. So negative 2. Siap. And then jangan tinggal jawapan akhir macam ni. Soalan tak nak jawapan dalam bentuk matrix. Soalan ask to solve our equation. So you must take your final answer lah. So triple dot for final answer. X will be equal to 3. Y is 1 and finally Z will be equal to negative 2. That's how we solve system linear equation bila soalan melibatkan hence ada inverse matrix kat situ. Oh. Memang jalan kerja dia panjang sikit lah. Okay, kita ulang semula recap back. So first, follow question requirement. Dia suruh evaluate the product of A, B. That's why kita ikutlah A darab B. And then saya kata kita dah boleh agak this pattern. Kalau something yang kena multiply means it's find inverse using property. So ingat bila darab tu mesti awak dapat something times I. In this case we have A, B equal to 2 identity. Okay. After that, they use the word deduce. Maksudnya kita nak cari A inverse kena gunakan konsep property which is adjust equation. Tak perlu pakai adjoint kat sini. Kalau awak pakai adjoint, awak tak ikut arahan soalan. Maka dia akan jadi kosong. Hati-hati masa ni. Macam bila nak jawab assignment. Hati-hati baca soalan nak kena pakai method yang mana satu. Okay, so after you deduct, we have A inverse is basically half times B. Itulah yang kita buat. Make sure your final answer as single matrix. Jangan tinggalkan constant kat luar. Okay, settle first part. Hence, solve the equation. So, because we have this equation and we need to solve this using matrix system. So, first step, convert your equation into matrix system. And then because of the word hence, kita kena cari kaitan. Matrix yang kita dah buat tadi, apa kaitan dengan soalan sebelum? So the connection is basically the first matrix is matrix A. And then the other two matrix dia tak ada kaitan, so awak boleh namakan dia dengan apa-apa huruf. Saya letak matrix X and then last one matrix D. So deduce this equation since AX equal to D. Kita nak tinggalkan left side single X, we have to multiply A inverse. So dapatlah X is A inverse times D. Dah dapat equation, convert everything back into matrix form. So we have X, Y, Z. A inverse what you have done before. Apa yang kita dah dapat sebelum ni. Matrix D convert back. And then solve for our right side lah. Darabkan je matrix tu. Dapatlah final answer. X is 3, Y is 1, Z is negative 2. Okay, settle for example 30. Kita proceed. Example 31.
Okay, besarkan balik. Alright. Show that 1/19 of this matrix is the inverse of ni. Dia tak nak bagi tahu nama matrix tu kan, tapi dia bagi tahu dah ini matrix ni show that ni yang atas ni inverse dia. Okay. Itu first part of the question, and then yang second part of the question nanti lepas kita dah berjaya show lah. So, bila soalan ada seketul je matrix macam ni, tak ada matrix lain, itu maksudnya kita kena solvekan soalan ni using adjoint method. Sebab dia tak ada kawan lain yang kita boleh darab macam soalan tadi. Okay So, adjoint method, saya tak tunjuk satu-satu. Saya tunjuk yang dah siap je lah. Okay. So, let's say lah saya namakan matrix yang kat depan ni matrix B So, matrix B, saya copy back. We have 4, 3, 1, 2, 0, 1, 1, 2, 3. Okay, so using adjoint method, step number 1, we have to find cofactor matrix. Sebab matrix B saya letakkan CB lah. Saya tak tunjuk yang besar tutup-tutup tu. Kalau assignment awak perlu tunjuk satu-satu. Itu markah sekurang-kurangnya ada 3 markah. Saya terus bagi jawapan akhir je kat sini. So our our cofactor should be -2, -5, 4, -7, and then 11, -5, last one 3, -2, -6. Okay, itu kita punya first step, cofactor matrix. Second step, kita kena cari adjoint. So what is adjoint? It's basically cofactor matrix that we transpose. Ni sebenarnya ulang balik apa yang dah belajar minggu lepas lah. So row into column. First column would be -2, -7, 3, -5, 11, -2, last one 4, -5, -6. Moving on, step number 3, we have to find determinant. So choose one row in original matrix. Saya pilih second row because ada 0 kat situ. Times with correspond row in our cofactor. Step number 1. So 3 times -5 plus 0 plus 2 times -2. So kita dapat -19 deh. And then last step, step number 4. Compute everything into formula. So, formula kita inverse is 1 over determinant times with adjoint. Okay, just Okay. So, saya masukkan satu-satu. 1 over -19 times with our adjoint. Okay. Untuk soalan ni dia tak macam soalan biasa. Just now saya pesan make sure final answer as single matrix. But this question is soalan proving, soalan show. So compare balik dengan soalan asal, dia nak suruh show jawapan kita macam ni. Constant in front of matrix is positive constant. 1 over 19. Tapi sekarang yang kita dapat is negatif lah. So kita kena darab negatif je kat dalam matrix. 1 over 19 tu leave it as it is lah. Jangan bawa masuk darab. Kalau awak darab kan tak dapatlah apa yang dia suruh show tu. Bila pattern macam ni kena ikut arahan soalan lah ya. Okay, so this would be equal to 1 over 19. Everything kita dah kena alternate the sign. So 2, 7, -3. 5, -11, 2, -4, 5 and 6. Kita dah berjaya show. Okay, settle first part of the question. Make sure lah bila awak dah show tu, jawapan awak mesti sama lah dengan apa yang dia show kan. Jangan tiba-tiba confident cakap show tapi tak sama pun dengan apa yang soalan nak. Ini soalan show, soalan dah ada jawapan. Make sure mesti dapat apa yang soalan nak.
Okay, settle first part. Kita dah cari inverse. Next one. Okay, kena bacalah. Selalunya kalau soalan matrix ni, kalau part sini, application dia suka bagi situation. Real life situation yang berayat-ayat macam ni. From this sentence, kita kena convert jadi bentuk matrix. Okay. So, we have 4 oranges, 2 lemons and 1 lime cost RM8.80. 3 orange and 2 lime cost RM6.20. Orange, lemon and 3 lime cost RM5.50. Form a system of linear equation and find the cost of orange. Okay. Dalam soalan ni, kalau kita baca, dia tak bagi tahu kita nak kena guna variable apa. So, kita sendiri yang let benda tu. That's the first step. Awak mesti introduce dulu variable apa yang awak nak guna. Okay. So, kita bagi tahu kat sini. First ada orange. Saya nak guna variable ABC lah. So, orange saya let sebagai A. And then for lemon, I let as B. Last one, lime. Saya let sebagai C. Awak boleh pakai variable lain. Awak nak maintain X, Y, Z. Boleh. Tak ada masalah kan kat sini. P, Q, R ke apa-apa huruf. Awak nak ikut dia punya huruf O, L, lime. Nanti lemon dengan lime dua-dua L susah pula. Pakailah apa-apa variable. Okay. Next we have to translate each sentence into variable equation. So 4 orange, 2 lemon, 1 lime. Itu kita kena convert dulu. So dia akan jadi 4A plus 2B plus 1C. So C lah, jangan tulis 1C. Nak tulis 1C pun boleh lah, jarang lah. Equal to 8.8. And then second sentence we have 3 orange, 2 lime cost 6.20. So 3 orange, 3A. Lemon tak ada, so tak ada untuk B. Plus dengan 2 lime, so plus 2C equal to 6.20. 6.2. And then for the third equation, we have an orange, a lemon and 3 lime, 550. So A plus B plus 3C equal to 5.5. Ini yang kita panggil sebagai linear equation. Okay. Bila dah tunjuk dapat linear equation, sebab kita nak solve using concept matrix, baru kita convert this equation into matrix form. Okay. So, convert this into matrix form. Biasanya kat sini memang markah dia separately. So, jangan skip step Dapatkan equation dulu, baru convert bentuk matrix. So, first column, first variable. So, 4, 3, 1. Second column, second variable. 2, 0, 1. Careful as before. Second equation tak ada variable B. Sebab tu saya letak 0. And then for third column would be the third variable. So, we have 1, 2, 3. Okay. Tutup. Start with second matrix. All the variables. So, we have A, B, C. Last matrix is matrix on our right side. So, 8.8, 6.2, 5.5. Then, name your matrix. Sebab soalan ni soalan berkait, sama juga cari connection between this matrix equation dengan previous matrix yang kita dah cari. So, in this case, the first matrix ni sama dengan original yang kita dah cari inverse tadi kan. Saya yang namakan dia sebagai matrix B. So, this is matrix B. Ini second one tak ada connection, saya namakan sebagai X. And then last one pun tak ada connection, saya namakan dia sebagai matrix D. Miss, saya nak tanya. Yang third variable tu, B dia kenapa dapat 2? Third variable? B dia. Miss tulis A plus B plus 3C equal to 5.5. Tapi dekat matrix tu, Miss tulis 1, 2, 3. Dekat matrix saya tulis 1, 2, 3. Dekat third column ke? Third column ni? Dekat bawah kolom yang kedua, nombor 3 tu. Kolom yang kedua, nombor 3. Mana? Nombor berapa ni? Kolom kedua, nombor 3 ni kat 1.
Bukan. Bukan, yang tu, yang nombor 2. 2 atas 3 tu. 2 atas 3. Ini ke? Uh-uh. Sebab equation kita tadi 3A tambah 2C kan? 3 tambah 2 C. Hmm. Oh, okey. Ah, Okay, thank you. betul kan? Sebab Okay. kita punya equation 3 orange plus 2 lime. Yang saya highlight kali hijau. So dia ada orange dengan lime je. So lemon tak ada sebab tu kat sini tak ada variable B kat second equation tu. Oh, faham? Okay. Thank Okay. you. Alright. Saya susun semula lah kat equation tu. Mungkin buat gap sikit kot. 3A. And then dia ada 2 limes je. Lemon tak ada. So B ni tak ada. Kosong ni kat sini. 0. And then we have 2 limes. So plus 2C. Okay. So itu kita convert equation. And then matrix ikut column So first column, first variable. Sebab tu dapat tadi 4, 3, 1. Second column untuk variable B. So 2, 0, 1. Third column untuk variable C. So 1, 2, 3 lah. Okay. Alright, saya sambung. Apa tadi? Okay, kita dah namakan equation B, X and D. So, sama juga konsep sebab kita nanti nak cari cost untuk setiap satu. So, kita nak kena cari A, B and C. What's the value? Maksudnya, sama juga macam tadi, kita kena tinggalkan X on our left side alone. So, saya convert dalam bentuk equation. We have B, X equal to D. Sebab nak tinggalkan X sorang-sorang, B kena hilangkan. So, B kena darab B inverse. So, B inverse BX equal to B inverse D. So, B inverse times B dia akan jadi identity. Identity times X, awak dapat single X. On our right side, tak ubah apa-apa. Okay. And then convert everything back into matrix form. So, X just now is A, B, C. B inverse apa yang kita dah show tadi. So, saya copy semula je. 1 over 19, 2, 7, negative 3, 5, negative 11, 2, negative 4, 5 and 6. Matrix B sama juga apa yang kita dah namakan tadi. So, 8.8, 6.2, 5.5. Okay. Last step, darabkanlah everything on our right side ni. Tinggalkan dapat single matrix. So, yang ni kena hati-hati. Kalau awak masukkan semua dalam calculator, terus je lah. 1 over 19 timeskan dengan matrix first ni. Timeskan dengan second matrix yang awak dah masukkan dalam calculator. Siapa nak kira manually, kira matrix dulu baru darabkan dengan 1/19. Maksud saya kalau kita kira manually tu, 2 darab 8.8. Tambah 5 darab 6.2. Tolak 4 darab 5.5. Itu kita kira manually. Tak masukkan matrix dalam calculator. Lepas tu baru darab 1/19. Mana-mana yang awak rasa menyenangkan awak lah. Okay, in this case, final answer would be 1.4, 1.1, last one would be 1. Okay, settle. Dah dapat jawapan macam tu. Alright, and then last step, kita tak boleh tinggal macam ni sama macam case tadi sebab soalan tak ada suruh cari ABC. Kita yang namakan dia sebagai ABC tadi kan. Kena refer back soalan. Soalan nak apa? So, if we refer back, dia dah hilang. If we revert back, so we have to find the cost of an orange, lemon and lime. Kita nak cari cost. Saya yang namakan dia sebagai ABC tadi. So we have to revert back lah. Kita kena confirmkan back. Finally, cost of an orange, A kita. So RM1.40. And then cost for variable B. B stand for lemon just now. So cost for a lemon would be RM1.10. And last one, cost for lime, RM1.
Ya, markah dia kalau ni markah lain-lain. Yang awak dapat kat sini jawapan tu, itu part calculation. Itu ada markah lah sebab kita nak nampak proses awak mendarab matrix ke atas tu betul. Yang part akhir conclusion ni pun ada markah lain sebab awak menjawab soalan dia nak cost ke, dia nak bilangan ke. Biasakan last tu mesti ada statement lah. Jangan tinggalkan jawapan akhir dalam bentuk matrix tergantung macam tu. Dia tak boleh. Okey, ada soalan? Ya, jalan kerja dia memang panjang. Selalunya kalau soalan macam ni, maka dia pun belas-belas lah. Okay, kalau tak ada, kita proceed. Next one, example 32. Saya besarkan balik. Oh. Alright, so it is given that we have matrix A. Ini soalan guided. First, find determinant. And then second, write down the cofactor of all element. Cofactor matrix lah tu dia suruh cari sebenarnya. C, find determine the adjoint of matrix. Dia suruh adjointkan pula. And then last one, D, find the inverse. Hence solve the equation. Ini pattern soalan guided satu-satu dia suruh buat, lepas tu jawab solve equation. Sama macam tadilah sebab kita ada seketul je pun, dia dah cakap pun we have to find adjoint. Maksudnya ini solve using adjoint method. Okay. So, kita ikut satu-satu soalan. First one, we have to find determinant of A. So, kalau macam ni, tak boleh lah awak skip step macam tadi kan. Kita pilih satu row darab dengan cofactor. Sebab kita mula-mula memang terus kena cari determinant. So, kita kena pakai cara panjang tu lah. Expansion of cofactor. Awak kena tunjuk satu-satu. Kat sini ada markah method lah. So, saya pilih, kita ambil second row lah. Sebab ada zero kat situ. So, ingat expansion of cofactor awak mesti darabkan dengan sign. Ingat sign kita plus minus plus, minus plus minus, plus minus plus. Okay. So, start dengan sign. So, dia start dengan negatif. Ambil entry. Tutup yang bersilang dengan 5. So, kita akan dapat negative 5 times with 3, 4, 9, 3. And then second sign is plus, second entry is 0. So kita terus buat plus 0. Minus, last entry 1 and then tutup yang bersilang dengan 1. So we have minus with 2, 3, 8, 9. After that, simplify lah. So from here, your final answer of determinant should be 141. Okay, settle part A. Biasanya macam ni 2 markah je. Satu markah nampak awak expand correctly. Satu lagi markah final answer correct. 2 markah settled. Next one. Write down the cofactors of all element. Okay. Ini dia suruh cari cofactor matrix. Saya skip step yang tutup. Ada 9 tu tutup satu-satu. Itu biasanya ada 3. 2 ke 3 markah lah. Saya terus bagi final answer. Yang ni saya rasa awak boleh carilah. So, negative 9. 27, 3, negative 7, negative 26, 18, and last one, 45, 6, negative 15. Okay, settle second question. Next, determine the adjoint of this. So, third one, kita kena cari adjoint of A, which is cofactor matrix that we transpose. Alright, settle dah. Next question, we have to find A inverse. So, A inverse is 1 over determinant timeskan dengan adjoint.
Dia bosan sebab kena salin banyak kali je benda ni. Okay. Macam saya pesan last tadi, tak boleh tinggal macam ni Kena tinggal single matrix sebab ini bukan soalan show. So, kenalah darab satu-satu. Ini je lah yang lecehnya. Make sure darab tu sign hati-hati. Okay, kita akan dapat negative 3 over 47. And then negative 7 over 141. 15 over 47. That's the first column. Second column, 9 over 47. Negative 26 over 141. And then last one, 2 over 47. Okay, last column, 1 over 47. 6 over 47. Last one, negative 5 over 47. Tutup. Okay. Settle finding the inverse. Next one, hence solve the system linear equation. Ini ulang benda tadi lah. Kan, dia tak ada apa-apa yang pelik kat situ. Okay, kita sambung. So, dia dah bagi equation siap-siap. Kita kena convert dalam bentuk matrix. Jangan tinggal step kat situ. Jangan lali awak dah siap jawapan je. So, first matrix would be 2, 5, 8. Second is for variable y. So, we have 3, 0 and 9. Last one for variable z. So, we have 4, 1 and 3. Variable in the question is x, y, z. And then last part for the constant, we have negative 7, negative 7, negative 5. Okay. Then cari connection sebab soalan ni ada hence tapi tak ada nampak beza sangat lah. Dah nampak dah ada satu je matrix kat dalam soalan asal. And then if we compare, dia memang sama dah. Tak ada beza kat situ. So kita dah boleh namakan dia siap-siap. Matrix A, matrix X, matrix D. Next part, deduce the equation. Deduce ni confirm ada markah, so tunjuklah. AX equal to D. Sebab kita nak tinggalkan single X, so we have to multiply by inverse. So finally X is A inverse D. Okay. Last step, kita convert balik dalam bentuk matrix just now. Lagi sekali kena salin lah. So matrix X is X, Y, Z. A inverse jawapan kita tadi kena salin semula. Dia leceh kat sini je lah. Tapi kalau kita once dah faham konsep, dia tempat yang senang nak dapat markah. Kalau dulu benda ni keluar masa exam, so orang memang score je lah kat benda ni. Cuma dia ambil masa yang lama je nak jawab. Tapi sekarang dia masuk kat assignment je. Lagilah senang, awak mesti kena score full mark kat benda ni. Okay, and then last one, negative 7, negative 7, negative 5. Multiply everything, make sure jangan buat careless lah kat sini. So your final answer, negative 1, 1 and 2. Jangan tinggal dalam bentuk matrix. Buat conclusion. So finally x equal to negative 1, y is 1 and your z is 2. Negative 2. Okay. Ada apa-apa nak tanya untuk solving using inverse matrix? Tak ada. Diam semua okey lah tu. Okey, kalau okey kita nak masuk last part. Solve this using Gauss Jordan pula. Lagi 2 soalan je. Sikit lagi. Okay, so using the Gauss Jordan elimination method, solve this. Okay, what is Gauss Jordan? Nama dia macam bombastik sikit kan kat situ. Gauss Jordan ni nama orang. Gauss ni seorang, Jordan ni ada orang lagi. Dia bergabung jadilah Gauss Jordan elimination method. So kalau awak ada certain reference book ada detail lah. Kita ada 2. Satu Gauss elimination method je. Jordan tu tak ada. Satu lagi yang kita nak belajar, Gauss Jordan elimination method. So matrix syllabus dia akan guna Gauss Jordan. Dia bukan Gauss sahaja. Kalau tengok certain reference book dia ada jumpa Gauss elimination method je. So dia 2 orang yang berbeza bergabung dapatlah nama bombastik macam itulah. Okay, so dia sama juga kita nak solvekan equation
nak cari variable kan, X, Y, Z ke, A, B, C ke. But then we want to use ERO punya method. Elementary row operation. So first step sama, kita akan susun dalam bentuk augmented. Augmented tu ada kiri kanan. And then kita akan buatlah proses ERO. We will reduce into reduce augmented lah. Reduce augmented maksudnya on our left side tu dia dah jadi identity. Automatically on right side akan dapat jawapan. Okay, so kita terus mula. Example 33, use the Gauss Jordan elimination method. Kat sini, kalau awak dah expert dengan ERO, awak takkan ada masalah. Dia lagi cepat sikit daripada ERO. Okay. Ni confirm saya dah buat star lah. Dia keluar assignment. Okay. Right, so first step, we reduce this into augmented. So, augmented, sama je konsep macam tadi. First column, first variable. So, we have 2, 1, 1. Second column, second variable. So, negative 1, 1, negative 1. Last column, last variable. So, 1, negative 3, 1. Okay, buat satu straight line. Okay, ni ada beza sikit dengan ERO. Kalau ERO, right side ni kita akan letak identity. Kat sini bukan. Kita akan letak apa yang ada kat bahagian kanan ni lah. So, we have 0, 3, negative 1. Tutup. Okay, that's why saya cakap ini lagi cepat sikit daripada ERO. Kalau ERO kita ada 6 kolom. Nak kena settlekan. Sekarang dah tinggal 4 kolom sahaja. Macam tu. Tapi konsep dia sama. So, saya buat kat atas lah untuk orang yang kan tiba-tiba confused nak tukar jadi apa. Target kita on our left side mesti jadi identity Okay. So, start with first column. Kita nak tukar 1. Saya harap semua orang dah expert lah benda ni. Okay. So, kita akan start dengan R2 star equal to R2 minus reference row. Reference row R1 ni. Saya highlight siap-siap. Okay, R1. And then check your constant. Kat sini constant kita berbeza. So, kita kena adjust the equation. So, finally our R2 star is 2R2 minus R1. And then the same thing happen for R3 lah sebab constant kita sama kat situ So, our R3 star would be R3 minus R1. Kita ada different constant so kita kena adjust. So, R3 star finally 2R3 minus R1. And then compute the equation into your calculator. Saya sangat sarankan semua orang tolonglah guna yang ni. Kalau nak kira manually tak salah. Cuma selalunya akan ada high chance careless mistake lah berlaku. Okay, saya tak tunjuklah masuk satu-satu dalam calculator ya. Kita terus pergi settlekan. So now bila dah settle, row 1 tak berubah. Saya salin semula je. Row 2 akan jadi 0, 3, negative 7, 6. And then row 3 would be 0, negative 1, 1, negative 2. Okay. Markah kalau kita marking, kalau saya marking assignment lah contohnya, saya akan check kat bahagian equation ni. Awak akan buat equation yang betul. Final lah, final part ni equation awak mesti betul. And then kolom yang awak dah settlekan tu, row dia dah betul lah macam tu. Okay. So setiap tu kena tunjuk, jangan tak tunjuk. Ada orang tanya saya, boleh tak ya tunjuk yang equation star-star tepi ni? Tak boleh. Ini mesti tunjuk, ini markah jalan kerja. Sebab calculate satu-satu dah masuk calculator, yang tu memang tak ada markah. Yang equation kena tunjuk, itu memang ada markah. Okay. Settle first column, kita proceed second column. Second column yang kena tukar jadi 0, negative 1. Sama kebetulan, negative 1 juga. Okay. So, kita pergi laju je lah R1, saya highlight lah terus reference row kat sini. R2. So, R1 star is basically R1 minus R2. Once again, we have a different constant. So, we have to adjust. So, dia akan jadi 3R1 plus R2.
Sama juga untuk case R3 sebab kita ada variable yang sama. So R3 minus R2, constant is -1 and 3. So our R3 star is 3R3 plus R2. Okay. Masukkan satu-satu dalam calculator. Yang ni jangan salah masuk row je lah. Variable awak tu jangan salah masuk row. Should be betul je lah kat sini. Tinggal tekan-tekan je kan. Okay, saya copy back second row. And then now first row akan jadi 6, 0, -4, 6. And then third row R3 would be 0, 0, -4, 0. Okay, settle. Kita pergi last one. Belum. Pergi third column pula. So -4, -7. Kita nak tukar jadi kosong. So R1 star would be R1 minus R3. R3 sekarang dah jadi reference row. Constant tak sama. Constant dia sama. Untuk yang ni, untuk first case ni, R1 star, -4, -4. So dia tak perlu adjust apa-apalah. So dia punya equation sekarang akan jadi, ni nak masukkan dalam calculator. Saya salin semula lah. Kita akan ada -4R1 plus 4R3. So inside calculator kita kena masuk -4x plus 4y. Baru dia jadi 0. Okay, last one R2 star, R2 minus R3. Constant dia tak sama. So kena adjust. So R2 star is -4R2 plus 7R3. Inside calculator, -4x plus 7y. Alright, so finally, first row kita akan dapat -24, 0, 0. 0, -12, 0, -24. That's for second one. And then last row, 0, 0, -4, 0 lah. Saya copy back je sebab kita tak adjust. Semua nombor yang patut jadi 0 dah settle jadi 0. So kita proceed last step. Yang patut jadi 1 pula. Kita kena tukar jadi 1. So we have -24, -12, -4. Semua tu kita nak tukar jadi 1. So every single row kita kena adjust. Start with R1. So -24 nak jadi 1. Kena darab -1/24. Ibarat macam bahagi tapi kita tak boleh tulis bahagi sebab matrix tak ada konsep bahagi. So kita kena buat adjust sikit lah macam skala multiplication tu. Sebab tu -1/24. Second row R2 we have -12 nak jadi 1. So -1/12 R2. And then last one R3 -4 nak jadi 1. So -1/4 R3. So darabkanlah satu-satu. So kita akan dapat 1, 2, 0. Once our left side dah dapat jadi identity, automatically on our right side will be the answer for variable in our question. Variable tadi apa? X, Y, Z. So X will be equal to 1, Y will be equal to 2, and finally Z will be 0. Itu cara kita solve using Gauss Jordan elimination method. Dia sama je macam ERO, cuma dia lagi pendek sikit sebab ada 4 kolom sahaja. Selalunya orang akan dah faham betul-betul konsep ERO, dia tak ada masalah lah kat sini sebab dia ikut follow benda yang sama je.
Cuma hujung ni je dia dapat lain kan. Dia dapat identity, lepas tu dia terus dapat jawapan. Kalau ERO kita dapat inverse. Sekarang kat sini kita dapat settlekan kita punya variable tu. Okay, kita practice last question for today. Gauss Jordan lagi satu. Yang ni tadi saya yang dah kira seorang-seorang. Sekarang ni saya nak petik nama lah pula. Biar awak lah pula yang kena kira kan. Okay, kita start dengan augmented matrix dulu. Yang ni tak ada masalah. Convert betul-betul satu-satu. So first column akan dapat 1, 0, 2. Hati-hati kat situ. Second equation tak ada x sebab tu saya letak 0. Second column untuk variable y, so 1, 1, 1. Third column untuk variable z, so we have 1, 2, 1. And then straight line. On our right side, everything on our right side kat sini lah. So we have 12, 10, 16. Okay. Now kita settlekan first column. 0 kena tukar jadi 0. So dah kebetulan dah jadi senang kat situ. And then 2 kena tukar jadi 0 juga. So our equation yang kita kena buat sekarang. Saya nak tembak lah kejap Sebentar saya nak tembak siapa nama yang wujud kat sini. Walid ada kat situ? Diam tanda dia dah hilang lah tu. Siapa lagi saya nak panggil ya? Isyad ada? Uish, semua diam je ni. Ada. Oh, tak boleh on mic Oh, jawab kat chat je. Tak ada mic ke? Tak apalah, tak ada orang nak menyahut saya. Saya buka lah kepada volunteer. Volunteer siapa equation pertama kita? Apa kita nak buat ni untuk equation pertama? Yang kita nak kena tukar. R berapa star? R3 star. Okay, thank you. R3 star akan jadi? R3 tolak R1. Tolak R1. Lepas tu? Lepas tu tengok dia punya constant tak sama. Okay, lepas tu baru buat equation baru. Okay. Tukar kalkulator. Kejap. Equation baru kita jadi apa? 2R3 tolak R1. 2R3 tolak R1. Okay, so dalam kalkulator kita kena masukkan apa Umi? 2X tolak Y. 2X minus Y. Okay, thank you. Okay. So sekarang row 1 saya tak tukar. Row 2 pun kita tak tukar. Row 3 je yang kita kena tukar. Saya bagi masa sekarang 30 saat. Masukkan dalam kalkulator. Miss, Macam salah je. Macam salah apa? R3 tu bukan 2 ke? Sorry. Sorry. Saya yang salah letak constant. Oh, maafkan saya. Row 3, 2. Sini 1. So, R3 minus 2 R1. So, X minus 2Y. Alright. Dah ke? Dapat dah? R3 yang baru? Dah. Dapat berapa? 0, -1, 0, -8. -8. Okey.
Macam mana dapat kosong kat sini? Sekejap Kita check. Yang saya tengah highlight ni. 1 tolak 2. Bukan dapat negatif 1 ke? Sorry. Balik. Negatif 1. Okay. Alright. Awak termasukkan 2 kot tadi sebab tu awak dapat kosong. Okay. 0, negatif 1, negatif 1, negatif 8 Okay, settle. Now kita proceed pergi second column. Second column yang nak tukar jadi 0, R1 dengan R3. Okay, volunteer next. R1 kita. R1 star akan jadi apa sekarang ni? R1 minus R2. R1 minus R2. Okay. Perlu adjust equation? Tak. Kenapa tak perlu? Sebab dia punya constant sama. Okay, good. Constant kita dah sama. So, kita dah boleh terus masuk calculator X minus Y. And then, R3 star. R3 minus R2. So, constant dia macam sama tapi tak. Sebab satu tu negatif kan. R3 kita negatif, R1 kita positif. So, kena adjust jugalah. Dia akan jadi R3 plus R1. So, dia akan jadi X plus Y. Alright. Saya bagi masa kira. Second row tak berubah. So, saya copy back. Dah ke? Untuk R1. R1 minus R2. Kita tolak atas bawah je ni. Dah. Dapat apa? 1, kosong, negatif 1. Lepas tu? 2. 2. R3? Kosong, kosong, 2. 2. 0, 0, 2. Negatif 1 tambah 2. Bukan 1. Saya tak tukar tadi. Sorry. Okay. Careless sikit kat situ. Kan bahaya. Nanti tak dapat jawapan. Okay. Hati-hati sikit. Alright. Last one kita nak kena tukar third column. So, negative 1 dengan 2. So, saya terus pergi je lah ya. R1 star akan jadi R1 minus R3. Constant tak sama. Hati-hati. Walaupun sama tapi negatif sign kat situ. So, R1 star would be R1 plus R3. And then for R2 star is R2 minus R3. Constant tak sama. 2 dengan 1. So, adjust. Jadi R2 minus 2R3. Okey, saya bagi masa juga kira satu-satu. Okey, dah. So, R1 yang baru akan dapat apa? One zero zero four.
1004 and then R2. Row yang kedua pula. Zero, apa ni? Oh, dia siap type, okay. Even siap type 0106. Okay. Alright, settle. Kita dah dapat dalam bentuk identity. Kat sini kebetulan lah dia jadi senang kan. 4 kali je kita dah boleh settle dah. And then for last step tu, dia dah memang jadi leading diagonal is 1. So kita dah tak perlu nak buat darab skala multiplication. Ini kebetulan lah dia menjadi benda yang senang kat sini. Last part, jangan lupa buat conclusion. So X equal to 4. Y is 6 plus 1, Z is 2. Settle lah kita punya Gauss Jordan elimination method. Okay settle kat sini. Dah ke? Ada apa nak tanya ke untuk Gauss Jordan? Okay. Kalau tak ada, ada? Tak ada. Okay, kalau tak ada saya nak proceed next. Okay, example 34, 35 and 36 ni dia sama. Semua ni soalan Gauss Jordan dalam tu. Okay, yang beza dia soalan application sebab dia ada ayat panjang-panjang. Okay, from ayat yang panjang-panjang ni kita kena convert dulu dapatkan sistem linear equation. After that baru kita buat Gauss Jordan. So untuk 34, 35, 36 ni kita go through untuk nak dapatkan equation tu dulu je lah. Solvekan tu, awak kena solvekanlah sendiri. Saya bagi jawapan akhir je. Kita nak practice macam mana daripada ayat panjang-panjang ni nak dapatkan equation. Okay Dia sama je lah sistem linear yang atas tadi. Inverse tu pun possible keluar panjang-panjang macam ni. Lepas tu kita sendiri yang kena munculkan equation tu. So kita pergi example 34. Saya zoom sekejap. Okay. So bacalah. An ice cream parlor sells 3 sizes of ice cream. We have small cone for 35 cents, medium untuk 50 cents and large one for 60 cents. Kita ada 3 size kat sini. Okay. Yesterday, the ice cream parlor sold a total of 190 ice cream. Itu statement pertama. Dia akan jadi equation pertama kita nanti. Total of 190 dia jual. Okay. As many medium size, as large and small. Itu sebenarnya statement kedua. Ramai orang takkan perasan benda ni. As many medium, as large and small. Combine. Macam mana kita nak convert tu jadi satu statement nanti. And then took in 89.50 cent. Find how many of each size were sold by using Gauss Jordan elimination method. Maksudnya kita kena cari small dia jual berapa banyak, medium berapa, large berapa. Itu soalan dia. Okay. So daripada situ kita kena keluarkan maklumat tu jadi ayat lah. Okay. Dia tak bagi tahu nak guna variable apa, kita sendiri kena introduce variable yang kita nak gunakan. So saya guna X, Y, Z So X would be for small cone. Tebal lah pula. Y for medium. And then Z saya guna untuk large. Okay. So kalau daripada first one dia kata a total of 190, maksudnya semua sekali jual dapat total 190. So dia punya ayat akan jadi X plus Y plus Z equal to 190. Okay. Yang kedua, yang ni kena hati-hati. Ramai orang tak faham ayat tu. As many medium size, as large and small combine. Maksudnya medium Y akan sama dengan large and small combine. Hasil tambah large and small.
Y sama dengan Z tambah X large plus small. Itu maksud dia. And took in RM89.50. So RM89.50 tu hasil tambah duit yang dia dapat. Okay, kita tak tahu berapa yang dia jual, tapi harga setiap satu kita tahu kan. So kita start dengan small. Small tadi 35 cents. So 0.35 darabkan dengan small. Medium would be 50 cents. So 0.5 times medium. Large 60 cents. So 0.6 times Z equal to 89.50. Dapatlah tiga-tiga equation. After that, this awak kena convert dalam bentuk augmented. Saya tak tunjuk, mulakan sendiri. And then reduce lah guna Gauss Jordan sampailah dapat jawapan X berapa, Y berapa, Z berapa. Yang ni praktis lah. Jawapan solution nanti saya letak kat link. Saya bagi link nanti untuk awak dapatkan dia punya full solution. Tapi praktis sendiri dululah. Ini saya discuss cara nak dapatkan equation sahaja. Okay. Settle for example 34. Kita proceed next one. Example 35. Ini pun ayat dia panjang. Assignment pun maybe something like this lah. Dia suka bagi ayat panjang-panjang kat situ. Okay. So, a researcher wants to provide rabbit with 2100 of vitamin A, 4300 of vitamin C, and then 1300 of vitamin E. So, dia kata rabbit tu dia fed with mixture of 3 food. Ada food 1, ada food 2, ada food 3. Okay, itu kita punya main point, kena hati-hati. Okay. Food 1. Saya highlight. Oh. Kita ada tu. And then for food 2, jenis yang kedua, dia ada 5 unit of vitamin A, 12 of vitamin C, 2 of vitamin E. And then untuk food yang ketiga, 5 vitamin A, 9 vitamin C, 1 vitamin E. How many gram of each food should be fed to the rabbit? Okay. Use Gauss Jordan. Dia bagi tahulah. Gauss Jordan macam ERO lah. Dalam soalan dia memang akan sebut you must use Gauss Jordan elimination method. So awak takkan confuse nak guna method apa kat sini. Gauss Jordan dia memang akan mention. Kalau soalan tak mention Gauss Jordan, tak payahlah guna Gauss Jordan tu. Menyusahkan diri je. Pakai adjoint lagi cepat. Okay. So ini daripada ni kita kena convert. Guna apa yang dia bagi. So kita ada 3 jenis tadi kan. Food 1. Food 2. And then food 3. Okay. And then for each food, kita ada 3 kategori. Kita ada vitamin A, ada vitamin C, and vitamin E. And for each vitamin, dia dah bagi total siap-siap. Table ni yang selalu orang tak boleh nak keluarkan daripada maklumat yang dia bagi. So nanti end up dia tak dapat buat equation yang betul. Dia akan buat equation based on food instead of based on vitamin. Kenapa saya kena tahu nak kena buat based on vitamin? Sebab dia kata how many gram each tu. Okay. So kita keluarkan maklumat ikut apa dia bagi tadi Food 1 ada 3 vitamin A. And then 5 vitamin C. 4 vitamin E. Food number 2. 5 vitamin A. 12 vitamin C. And then 2 of vitamin E. Last one kita ada 5 vitamin A juga. 9 vitamin C. 1 vitamin E. Okay. Total apa yang dia dah bagi ayat atas ni tadi. Kita pakai typing lah. Okay. Dia bagi tahu tadi kita ada 2100 of vitamin A. So vitamin A ni 355 ni kita tak tahu total dia, yang penting 2100 unit. Okay. And then next one, vitamin C ada 4300. So itulah dia punya total. Last one for vitamin E, kita ada 1300. So itulah dia punya total. Okay. So from here, kita yang kena munculkan equation. So equation kita kena yang melibatkan total lah. Kita kena munculkan equation tu ke bawah.
vertically, bukannya horizontally. Okay. Sama juga kat sini dia tak ada bagi variable langsung. Okay. Up to you lah awak nak pakai variable apa. Kita pakai X, Y, Z je lah ya. Itu yang awak biasanya suka. So, saya let X untuk food 1. And then Y untuk food 2. Last one Z untuk food 3. So, first equation kita yang akan ada untuk food 1 should be 3X plus 5Y plus 5Z equal to 2100. Second equation is about vitamin C tu, food 1, food 2, food 3. So, 5X plus 12Y plus 9Z equal to 4300. Last one untuk vitamin E. We have 4X plus 2Y plus Z equal to 1300. Dapatlah 3 equation. Daripada 3 equation ni, munculkanlah augmented buat Gauss Jordan. Nanti dapat jawapan. Saya tunjuk sampai sini je. Gauss Jordan settlekan sendiri. Okay, settle. Kita pergi last example. Example 36. Yang ni ayat dia simple sikit. Okay. Pak Majid sells apple grade A, B and C. And then total price of grade apple A, B, C is 3 times of the price of apple C. Itu ayat pertama kita. Apple A dengan apple B 3 kali daripada apple C. Dia dah bagi kat bawah ni nanti. A, B, C tu guna X, Y, Z. So, saya ikutlah kat situ. Itu ayat pertama. Kalau kita convert, dia akan jadi X plus Y equal to 3Z. Apple B sama dengan Y. Apple C sama dengan Z. Okay. Sambungan seterusnya. Pak Majid sell 80 of apple A. So, 80 X. 95 of B. And then 60 of C tu Pak Abu. Duit dia berapa tak bagi tahu lagi. Tu jual kat Pak Abu. Okay, sambung pula. Pak Majid also sell 55 of apple A. 70 of apple B. And then 90 of apple C. Tu Pak Hamid. Okay. Pak Abu and Pak Majid pay 160, 50 cent and 138 respectively. So maksudnya yang reckon tadi Pak Abu tu dia bayar 160.5. Pak Hamid bayar 138. Okay. Daripada tu muncullah 3 equation. Settle. Yang ni simple sikit lah kita nak dapatkan equation tu. Dia tak ada berbelit-belit sangat. Okay. Sama juga from these 3 equation. Form augmented. Solve using Gauss Jordan. Kenapa ini saya tak tunjuk jawapan kat bawah. Soalan bawah dia panjang ha. Solve using Gauss Jordan elimination method. Okay. Dia dapatlah benda tu. Okay, saya tunjuk sampai situ je. Awak kena practice lah Gauss Jordan tu sendiri. Dia tak ada masalah pun kalau awak faham step.